letak je lah stand kamera. And dah. Hii! But later we use GoPro lah. We can put it there. Woke up on the right side of the bed. What's up with this Prince song inside my head? Hands up if you're down to get down tonight. Always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time. Good morning. Keluar, kita tak ada lagi super park. Kita pergi Masjid India. Oh, I'm in love with this. I'm in love with the. I'm in love with the. Yeah. Okay, time check. Dah 3:30. Tak ada kita swimming ke? Kita swimming ke apa ah? Orang 11 plus right? Ha, 11 plus. Dah ada tak 11 to 2. Then tu kita makan kat coffee shop tu. Now kita datang balik rumah siap-siap. And dah 3:30. And kita tak jadi super park sebab dah terlambat time. So we just pergi Ipoh nya. Oh yeah, by the way, hari yang ke-6 kan? Esok kita naik Ipoh. Wow. Wow. Wah, tak sabar sih nak makan dekat Masjid India. It was said that sana banyak makanan. Lagu pakai adik punya JBL speaker. Dini speaker. Tengok JBL ni. Lawa kan? JBL. Eh, Gigi! Hello! Gigi kau ada yang rambut-rambut. Mari tuan puan akak adik abang dengar ini cerita. Ambil teropong kacamata tengok jenguk di persila. Nak panggil waras susah tak baik kalau gelar gila. Nikit nilah bila masuk kerja tak pernah on time. Lepas masuk kerja dia terus on time. Tak boleh buat kerja sibuk jaga hal orang. Tangan melat kaki mengular mulut jelupar lambat masuk awal keluar. Siapa makan cili dia rasa pedas. Siapa rasa pedas kata aku main cakap lepas. Amboi. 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 Pedas kau. Kau. Kilo yang kan F. Bila lu kan S. Eh, kilo. Apa dah? Apa tu? Okay. Minum air. Dah aku buat rambut. Okay, minum air. Boleh ni. Okay. Eh, Cici tidur. Cici tidur. Cutnya. Buka tak? Dah buka ni. Nah, ini lah. Kecil. Ini nasi. Oh. Oh. Tengah tengok vlog semalam. Ye, esok naik Ipoh. Esok naik Ipoh. Okay, time check. Dah aku 5 suku guys. Semua masa tidur. Jumpa jap lagi bila semua dah nak gerak. Okay, time to close everything. Faster dah. Dek, faster, let's go. Hi. Boleh ke tak ni? Tak boleh. Masa tak boleh buka? Ni tak dalam kereta. Alah. Kamu jatuh. Adik. Hai. Bang. Kau ada pasal dia ni? Oh,
Jalan sana dulu sampai ke itu. Oh. Eh, burung dah gila. Pang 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 pang. I'm a bird hunter. Pang pang. I'm a bird hunter. What? Tomorrow the plan, tomorrow again. Okay, tapi kita tak rekod kat tempat situ sebab crowded gila. And then lepas tu, kena crowded gila. Then lepas tu, tempat tu bahaya lah. Tengok, tengok nama orang, nanti diorang cakap cepat ambil barang-barang. Ya. Ih, kau gelap ke? Ini apa pun sama ke? Putih! Nana! Come, anime boy, faster. Tomorrow the plan, tomorrow again. Hai, kita dah boleh balik. Okay. Hitam siap. Jelas siap. A pot. One side. Itu sahaja. Hey, aku nak nampak elastik kau. Yang ini. Banyak je. Oh, boyak ah. Yeah, the KO. Bang, kita ni. Eh, boy. Boy. Jadi pingsan dia. Astaga. Kamera kat depan. Hey! Kejar aku. Okay, itu sahaja untuk vlog hari ini. Hari ini hari kelima.
Eh, ya hari ni hari kelima ke keenam? Enam. Okay. Esok kita naik Ipoh. Esok naik Ipoh. So, the 40 so. Oh ya, yang super park tu kita pergi ke Ipohnya. So, Okay. Okay, bye.